Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Seperti biasa, kami di Mingguan Amaz membawakan anda perkembangan menarik dunia teknologi dalam dan luar negara sepanjang minggu ini. Berita minggu ini dimulakan dengan acara pelancaran produk oleh Apple menerusi peranti iPhone 7 dan iPhone 7 Plus. iPhone 7 menawarkan rekaan dan warna baru di samping menjadi iPhone pertama yang membawakan sokongan kalis air. Ia juga kini menawarkan butang home static, kamera 12MP bersama kamera hadapan 7MP, pembesar suara berasaskan stereo dan dijana dengan chip Apple A10 Fusion 4 teras. Pada iPhone 7 Plus, Apple telah menyertakan kamera dual lensa yang membolehkan pengguna membuat zoom dengan lebih jauh dan menikmati kesan bokeh pada gambar yang diambil. Apple juga kini tidak lagi menawarkan sokongan earphone jack 3.5mm pada iPhone 7 sekaligus menawarkan earpods berasaskan sambungan lightning. Mereka juga telah mengumumkan Apple AirPods iaitu aksesori audio tanpa wayar dengan masa penggunaan bateri selama 5 jam. Selain daripada iPhone, Apple juga turut melancarkan Apple Watch Series 2 yang kini membawakan keupayaan skrin yang lebih terang, chip pemprosesan dual teras, sokongan kalis air dan GPS secara terbina. Mereka juga menawarkan Apple Watch Series 1 iaitu kemas kini Apple Watch asal bersama chip pemprosesan dual teras. Sony pula pada minggu ini telah melancarkan PlayStation 4 Pro yang menawarkan keupayaan paparan 4K dan HDR bersama rekaan konsol yang dikemas kini. Mereka juga turut menawarkan PlayStation 4 baru dengan rekaan yang lebih nipis bagi menggantikan model yang sedia ada. Dari segi harga, Sony telah menawarkan PlayStation 4 Pro pada harga RM1,799, sementara PlayStation 4 dengan rekaan nipis pada harga bermula RM1,349. Pihak LG dilihat telah melancarkan LG V20 dengan skrin bersaiz 5.7 inci Quad HD di samping menjadi peranti pertama yang menjalankan Android 7.0 Nougat secara terbina. Ia menawarkan kemampuan kamera berkembar 16MP dan 8MP di bahagian belakang bersama sokongan Hi-Fi Quad DAC 32-bit untuk pengalaman audio terbaik. Sementara itu, pihak Honor telah melancarkan peranti Honor 8 di Malaysia dengan harga bermula RM1,699. Mereka juga turut menawarkan Honor 5A dengan chip High Silicon Kirin 620 pada harga RM599 yang mana boleh didapati bermula 20 September ini. Fitbit telah mula menawarkan Fitbit Charge 2 di Malaysia yang boleh didapati pada harga RM730. Ia didatangkan dengan saiz skrin yang lebih besar, keupayaan melihat notifikasi dan menawarkan penggunaan selama 5 hari. Mereka juga bakal membawakan Fitbit Flex 2 pada Oktober ini yang mana boleh diperolehi pada harga RM450. Minggu ini juga turut memperlihatkan Instagram akan menamatkan fungsi Photo Map akibat tidak digunakan oleh kebanyakan pengguna. Sementara itu, Twitter telah menambah paparan notifikasi message yang telah dibaca pada direct message bersama sokongan preview untuk pautan URL. Sebelum menutup tirai mingguan Amaz minggu ini, pihak Samsung Malaysia akan mula menawarkan penggantian untuk peranti Galaxy Note 7 secara berperingkat bermula 29 September ini. Perkara ini bagi mengelakkan isu letupan bateri berlaku dengan lebih lagi yang kini telah mencatatkan lebih 35 kes letupan Galaxy Note 7. Sekian rangkuman ringkas daripada kami di Amaz. Jangan lupa layari laman amaz.my untuk pelbagai lagi berita lanjut dan artikel menarik dan langgani saluran YouTube kami. Sebelum Nisa mengundurkan diri, ingin Nisa mengucapkan selamat Hari Raya Aidil Adha dan berhati-hati ketika pulang ke kampung halaman. Saya Nisa, Yosh!